kita dalam perjuangan ini parti kita sekarang sangat-sangat menuntut kita untuk melihat ruang-ruang bagaimana kita boleh merekayasa kita perlu reinvent parti kita ini supaya kita menjadi parti yang mau memerintah negara PAS hendaklah keluar daripada kepompong parti pelengkap PAS kena keluar daripada kepompong parti nak SG4 Pas hendaklah keluar daripada kumpul kita ni hanya nanti nak tompang-tompang orang. Pas kena mula membina psychic the winning formula, the winning party, the ruling party. Pas mesti berazam kita mesti mengambil tanggungjawab untuk memimpin negara ini. Ma, ini psychic itu jadi begitu karena kesilapan kesilapannya. Memuja pemimpin lebih daripada menjaga dasar perjuangan. Tegur buang, kritik buang Bina kumpulan Kabilah yang kecil Tapi peringatkan UMNO tidak akan Kembali kuat dengan wang ringgit Kerana dia jatuh waktu dia paling kaya Bangunan parti-parti politik 18 parti politik dalam Malaysia Parti mana yang bangunannya Paling besar, paling tinggi? UMNO 18 parti politik di Malaysia mana parti yang ada ahli kononnya paling ramai berjuta-juta amno banyak-banyak parti politik yang paling kaya yang paling banyak duit beratus juta berbilion walaupun sebahagian besar dah habis zaman Zahid pernah kaya dulu amno jadi parti yang kalah di saat dia hanya kaya di saat dia banyak duit di saat dia tika, ketika bangunannya besar Segala-galanya kuasa berada dalam tangan dia Perdana Menterinya dia Tiga perempat kabinetnya dia Kalah dalam pilihan raya Maka PAS tidak perlu mengulangi Jangan ikut jalur itu Jalur apa? Jalur perjuangan kerana kebendaan Maka Malaysia sedang mencari-cari satu formula Satu politik Yang akan menjadi jalan penyelesaiannya sebab tu di awal ucapan saya saya menyebutkan bahawasanya Islam itu juga datang dalam keadaan negara sedang bermasalah. Islam itu juga dulu datang dalam sebuah negara yang sudah ada berbagai kaum berbagai agama. Dan sejarah membuktikan Islam adalah penyelesaian. Setakat kata orang lain tak boleh menyelesaikan tapi dalam sejarah itu telah terbukti Islam itu adalah penyelesaian bukan pembawa masalah. Dan ini yang menjadi tema ucapan tuan guru presiden kita dalam muktamar yang lalu untuk kita terus menyampaikan mesej kepada rakyat Malaysia tidak perlu ada Islamofobia, tidak perlu takut kepada Islam kerana sejarah tidak pernah menyatakan apabila Islam memerintah maka akan berlaku kezaliman, penganiayaan dan sebagainya. Semua orang ada hak, ada tempat di bawah Islam. Jadi tuan-tuan sekalian, besarlah peranan kita semua di dalam PAS. Tetapi, vacuum atau kelompongan dalam politik nasional akibat tidak relevannya perjuangan AMNO terutama sekali dan juga politik nasional sudah berganjak telah dianjak daripada monopati monopolitik kepada multi politics. kalau dulu segala-galanya barisan nasional atau perikatan one party control all dulu sekarang Kena terima realiti Model politik One size fit all One party just for all No longer relevant In Malaysian politics Politik sekarang amat menuntut Politik kemampuan bertahun dan bertahayus Kemampuan untuk bekerjasama dan coexist menerima realiti co-existence rakyat berbagai kaum rakyat berbagai agama dan di sinilah kita dalam PAS akan memposisikan diri kita sebagai penyelamat apa yang kegagalan UMNO jangan diulang jangan ditiru ambil sebagai sempadan tahun 82 Ucapan saya yang pertama di Nirwana Ballroom Hotel Hilton Kuala Lumpur. Sewaktu saya berusia 27 tahun dah jadi perwakilan AMNO berucap bagi pihak AMNO Kelantan. Saya tengok balik teks ucapan. Saya kebetulan ketika itu menyebut akan sampai suatu masa AMNO akan menjadi lemah. Sekiranya AMNO berpegang perjuangan kepada materialisme bukan mendokong memperjuangkan dasar dan falsafah partinya. Materialisme mengejar kedudukan pangkat dan kebendaan. Karena pangkat dan kebendaan tidak akan memberi kepuasan kepada manusia. Tidak ada sejarah menyatakan kebendaanlah penyelesaian pada masalah-masalah. Walaupun ada orang berkata cash is king, tapi ambillah itibar pada sejarah. Amno tidak jatuh waktu dianya miskin. Amno tidak jatuh waktu dianya tak kuat. Amno dihumban oleh rakyat waktu Amno paling kaya. Waktu bajet Amno paling besar. Sebelum PRU 15, 14. Ahli parlimen Amno mendapat peruntukan sampai 7 juta, 8 juta. Setiap kali pilihan raya parlimen UMNO Perbelanjaan 4 juta, 5 juta Pilihan raya kecil di Kimanis Saya tahu sebab ini saya uruskan Dan ini ucapan live kawan-kawan dalam UMNO dengar Juga agar mereka juga turut berfikir Bukan hanya untuk kita Ini soal ummah UMNO itu jadi begitu kerana kesilapan-kesilapannya Memuja pemimpin lebih daripada menjaga dasar perjuangan Tegur buang, kritik buang Bina kumpulan Kabilah yang kecil Tapi peringatkan UMNO tidak akan Kembali kuat dengan wang ringgit Kerana dia jatuh waktu dia paling kaya Bangunan parti-parti politik 18 parti politik dalam Malaysia Parti mana yang bangunannya Paling besar, paling tinggi? UMNO 18 parti politik di Malaysia mana bang parti yang ada ahli kononnya paling ramai berjuta-juta amno banyak-banyak parti politik yang paling kaya yang paling banyak duit beratus juta berbilion walaupun sebahagian besar dah habis zaman Zahid pernah kaya dulu amno jadi parti yang kalah di saat dia hanya kaya di saat dia banyak duit di saat dia ketika, ketika bangunannya besar Segala-galanya kuasa berada dalam tangan dia Perdana Menterinya dia Tiga perempat kabinetnya dia Kalah dalam pilihan raya Maka PAS tidak perlu mengulangi Jangan ikut jalur itu Jalur apa? Jalur perjuangan kerana kebendaan Kebendaan masuk UMNO kena projek Satu projek sokong, dua projek sokong Lapan projek sokong, sembilan projek dapat sokong Yang ke tak dapat Dah tinggal parti dah Walaupun sembilan dah pernah dapat. Yang dapat tak cukup, cukup. Bersamanya datanglah politik wang. Datanglah politik merasuah. Kenapa? Keyakinan segala-galanya boleh diurus dengan wang. Ya wang diperlukan. Tak diperlukan. Sebab tu kita pukul tiada rumah. Kita tak kata wang tidak diperlukan. Tapi kalau wang itu menjadi perkara yang paling utama nak pacak bendera kena tunggu wang, nak buat dia UDM kena tunggu wang, nak buat ceramah kena tunggu wang. Itulah yang saya lalui suatu dalam AMNO dulu. Ini bukan benda rahsia. Semua orang tahu begitu caranya AMNO. Tapi tiba, tiba bila saya masuk dalam PAS. Dah terlebih pula dah, tak terlalu tak ada wang. Tak pernah jadi pengarah pilihan raya dengan bajet satu sen pun tak ada. Pengarah operasi pilihan raya negeri Bajet kosong UDM tiap-tiap hari letak tong kat situ Kutik rumah Apa dapat yang itulah lah belanja Minta maaf lah Kalau nak berkaitan Malaysia Tak boleh lah da'i da sangat macam tu Ya Lepas tu saya pun bagi pandangan Kita nak buat komplek bangunan Okey lah Alhamdulillah hebat Saya pun terkejut Bila bertang betang nak buat komplek baru saya ingat bajet dah ada lah 10-20 juta Bila jatah kuasa pusat lulus Jatah kuasa pembelian tanah kata Duit, duit tak ada lagi kosong Ui kosong cita-cita nak beli tanah 5 juta Dengan bajet kosong Saya pun pening sebab saya ni Masih UMNO lagi sifatnya Nak bayar deposit Dalam masa 100 hari Tapi dah syar sungguh pah ni Akhirnya Tanah lima juta selesai. Alipah kutir duit. Tak payah kutir derma. Tak payah rasuah. Memang dahsyat. Saya akui saya tabik. Tapi bila tunjuk pula pelan. Nak buat pelan. Nak buat itu. Nak buat itu. Kata berapa bajet ni? Lima puluh juta. Macam mana? Nak kutir derma. <laughs> saya kata tak apalah lima juta. Saya tabik dah berjaya. Tapi lima puluh juta. Kalau yang lima juta ni kutir setengah tahun. Tepuk setahun. Lima puluh juta nak pakai enam tahun. Tujuh tahun baru nak siap kita ni perhati nak merintah Malaysia nanti orang sindir kita pula oh, nak merintah Malaysia bangunan ibu pejabat pun tak siap-siap ha, dah jadi masalah jadi saya cadangkan supaya dalam nak membina komplek baru ni kita akan tengok pada cara-cara yang insyaAllah dalam masa yang terdekat tuan-tuan doakan kita juga akan mempunyai sebuah pusat komplek PAS yang boleh sama-sama kita banggakan yang saya nak sebutkan di sini bahawasanya realiti kita dalam perjuangan ini, parti kita sekarang sangat-sangat menuntut kita untuk melihat ruang-ruang bagaimana kita boleh merekayasa. Kita perlu reinvent parti kita ini supaya kita menjadi parti yang mau memerintah negara. Pas hendaklah keluar daripada kepompong parti pelengkap. PAS kena keluar dari kepompong parti nak SG4 PAS kena keluar daripada kepompong kita ni hanya nanti nak tumpang-tumpang orang PAS kena mula membina psychic the winning formula, the winning party, the ruling party PAS mesti berazam kita mesti mengambil tanggungjawab untuk memimpin negara ini ini psychic pemikiran kita tapi perjalanan nak sampai ke situ menuntut kita untuk mula mencari jalan yang lebih realistik. Memang kita selesa dengan cara kita sekarang. Tapi mungkin cara kita sekarang sudah merupakan the red ocean strategy. Sudah ketepuan dalam hal-hal tertentu. Maka kita perlu mencari the blue ocean strategy. Tak suka blue, kita ubah nama baru, the green ocean strategy. Cari yang lebih segar. Cari pendekatan pada kelima sebagai contoh. Jangan tersinggung. Saya pun risau juga. Saya berucap bucak ni silibah masih silibah UMNO. Kok, kok ada yang tak sesuai. Ini berdasarkan pada pengalaman. Bila saya tanya satu kawan saya, seorang wanita daripada UMNO, ajak dia masuk join Muslimat. Kan? Dia kata payah Tan Sri nak masuk. Sebab apa? Sebab saya pakai mini telekong, nak masuk pas kena pakai maxi telekong dia kata. Saya pun tersentak. Dia pakai telekong kecil. Dia kata kalau masuk pas nak kena pakai telekong labo. Satu pengalaman saya lalu. orang tanya saya, adakah saya ni pakai jubah, pakai kopiah ni sebab nak masuk pas kena pakai ketayap? Kena pakai kopiah? Saya kata, tak. Saya ni pada dulu pakai jubah, pakai pakai kupiah. Saya dulu besar, ayah saya tu, oh. pakai ke dia. Apa kalau aku duduk di Mekah tu, saya pakai jubah 24 jam. Baru ni sebulan saya duduk Mekah. Sebulan saya pakai jubah, bawa baju tiga lain Ya. Bawa jubah ayah. Tak ada baju lain, tak ada jin apa semua. Tapi gambarannya, nak masuk pas, kena pakai kupiah. Walhal saya tengok dalam pas banyak aristokrat Banyak teknokrat, banyak jurutera Banyak macam-macam ada Tapi di luar image pasnya Mesti kupiah Sebab tu bila saya pergi ke Sabah hari tu Jemput saya berucap di konvensyen Sabah Saya Bawa tiga set baju Satu jubah dengan kupiah Kutulah hari tu hari Jumaat Dato' Izzuan pada ikut pergi saya, saya hari tu Lepas tu ada juga baju Melayu dengan songkok Kemudian ada baju fashion semasa LV, Louis Vuitton Sampai orang sindir saya lah Pakai baju Louis Vuitton pergi kampung orang asli Kat negeri ni Bila saya melawak Kata ikut akulah peti aku Dah jadi masalah lain pula Dia cuba gambarkan macam kita ni sombong Saya melawak je tapi orang sekarang ni Dia potong tahun tu dia buat tapi Tak apalah saya ni dah mangli lah Orang serang-serang ni dah Dah biasa tak ada masalah Mula pakai jubah, ambil jubah letak tanah, lah. letak jubah tepi. Sebab apa ni? Di Sabah. Ambil pula baju Melayu. Tak nak. Akhir saya pergi meresmikan mesyuarat convention PAS Sabah tu. Saya pakai baju contemporary, baju semasa. Dan saya beritahu kepada hadirin, saya sengaja pakai begitu. Kerana saya nak tunjukkan PAS for all ni. PAS bukan untuk jubah untuk ketayap saja. PAS adalah untuk semua. Tak usah takut kepada PAS. Kalau bersedia, belum bersedia untuk pakai pakaian-pakaian yang lazim alipah pakai pun, jangan jadikan alasan untuk tak menyertai ipah. Silakan masuk. Lagipun yang bukan Islam macam Sarujini dan kawan-kawan pun sanggup bersama, apa masalah bagi orang Islam? Hanya kerana masalah dia sekarang ni sedang bermini tudung. Dan pas tidak nak bagi syarat, itulah prasyaratnya. Kerana macam saya kata tadi, kita ada 4,000 di sini, UMNO ada 30 ribu Macam mana nak mengejar Saya pergi pilihan raya air kuning Pas ada 9 cawangan UMNO ada 65 cawangan Macam mana nak mengejar Pergi pilihan raya di Nenggiri Pas ada Berapa 20 ke 30 cawangan UMNO ada 70-80 cawangan Nah itu kelebihan UMNO lah Ramai Kita juga mesti bergerak kepada memperbanyakkan keahlian, memperbanyakkan cawangan. Walaupun saya tahu AMNO menggunakan konsep masa. Keahlian dia tu terbuka. Mass membership. PAS menggunakan konsep kader, Sikit jumlah tinggi kualiti. Dalam AMNO besar kuantiti, poor kualiti Tapi mungkin ada jalan in between. Kita mesti melebarkan. Sebab itu saya ucapkan tanya cawangan-cawangan nanti-nanti yang telah pun mengadakan mesyuarat di peringkat bawah dan sekarang kita mula bermesyuarat di peringkat kawasan ataupun bahagian saya harap PAS seluruh negara mula menumpukan pemikiran kita di peringkat pimpinan bahagian bagaimana nak reinvent bagaimana nak mereka yasa untuk menterjemahkan ucapan dasar Presiden PAS for all dan Islam adalah penyelesaian bagaimana kita nak praktikkan apabila kita mengambil psikik pemikiran yang baru iaitu PAS mesti mula menjadi parti yang memerintah. Harus yakin boleh seboleh-bolehnya. Dan saya sendiri amat yakin kita boleh melakukannya. Tinggal lagi siap siagaan kita harus kita mula benar daripada sekarang. Bukan saja jangan tiru UMNO jangan tiru juga PKR. Bagi negara bertanding jawatan timbalan je habis londeh habis depan orang ramai. Lah ni kita tak kata apa PKR rasuah. Orang PKR kata pas dah mula jadi parti rasuah. Kita tak kata rakyat dah mula hilang kepercayaan pada PKR. Rafizi kata dalam soal integriti, dalam soal rasuah dia telah cek-cek orang dah tak percaya dah pas lah apa ni PKR lah parti yang akan memperjuangkan rasuah malah parti yang paling diyakini rakyat mampu membetulkan rasuah graf tertinggi adalah parti Islam Malaysia PAS Apa kata? PKR kata Alhamdulillah ini antara cabaran yang ada di hadapan kita yang insyaAllah Pucuk pimpinan PAS sedang melakukan merangka beberapa tindakan. Tidak perlu diheboh-hebohkan di luar. Strategi bukan untuk dikongsi orang ramai. Kalau dah semua tahu, itu bukan strategi. Itu namanya strafizi. Strafizi semua orang tahu. Sampai masa tak boleh buat. Itu strafizi. Yang kita nak ada strategi. PAS akan mempertajamkan strategi kita. Walaupun macam-macam orang kata pada kita gitu gini gitu kita relax. Saya pun tengok pimpinan PAS ni cukup luar biasa. Macam-macam diserang. Tapi kita tak respon. Saya perhati ucapan di pertua daripada mula sampai habis panjang macam main ucapan dia. Agak-agak lebih panjang daripada yang perasmi lagi. Perasmi pun dah dapat dah dapat peringatan 5 minit lagi kena berhenti. Setepati ucapan ustaz yang dipertua, tak ada sepatah pun dia menyerang Amnu. Saya pun ada juga sikit-sikit serang. Bukan serang, tegur Amnu. Alhamdulillah, ini akhlak pas. Kita tidak bermusuh dengan Amnu. Dan kita nak mengutamakan siasah, dakwah dan tarbiah cara kita. Dan kita akan isi kelompongan-kelompongan yang ada insya-Allah dengan cara yang lebih baik di mana kelemahan insyaallah kita perbaiki di mana kekurangan insyaallah kita tokok tambah di mana tiada kekuatan insyaallah kita akan cari kekuatan itu untuk membolehkan kita mengambil tanggungjawab yang besar mengisi kelompongan daripada tidak relevannya Ahli pada masa ini tapi bagi orang Melayu dan umat Islam serta rakyat Malaysia keseluruhannya menantikan satu formula penyelesaian politik menjelang PRU 16 yang akan datang. Tidak ada yang lain yang boleh rakyat bakal mengharapkan parti yang terbesar dalam parlimen perlu terus diperbesarkan dan kita mampu memperbesarkan kalau orang Melayu dan umat Islam dan rakyat Malaysia terus memberikan sokongan dan dukungan kepada PAS serta gabungan Perikatan Nasional insya-Allah. Kita juga perlu bergerak menjadi parti yang policy oriented bukan isu oriented isu tidak akan habis kita jadi kerajaan pun ada isu kita jadi pembangkang pun ada isu sementara isu ya kita boleh terus perjuangkan tapi kita mula membiasakan parti kita menjadi parti yang mampu menggarap polisi bukan hanya parti yang bijak menghuraikan diagnostik tetapi pati yang mampu memberikan prescription. Doktor Mardiah, doktor perubatan ke doktor PhD? Doktor? Doktor PhD, bukan doktor cucu-cucu. Oh no. Kalau doktor perubatan dia tahu, nak menyembuhkan penyakit memanglah kena mulakan dengan prescription. Tanya dulu silap makan apa, demam dah berapa hari, gula berapa, eh, ada penyakit jantung ke tidak, dia tanya, walaupun kita pergi tu sakit perut. Kalau kita yang tak faham, kita marah dengan doktor. Aku sakit perut. Pergi tanya, ha gula apa pasal? Tapi doktor, dia nak membuat prescription, dia kena perbetulkan diagnosis dia. Cari punca dia. Boleh cari punca, tapi yang penting akhirnya prescription. Ubat apa nak diberikan? Maka kita mesti menjadi parti yang mampu membuat diagnosis yang betul. Kemudian kita akan menjadi parti yang dapat menyusun dasar-dasar penyelesaian bagi ummah yang berbagai kaum ini yakni memberikan political prescription agar selepas PRU 16 doakan biarlah rakyat yang menang bukan orang politik yang menang bila rakyat yang capai apa mereka mahu biarlah ummah yang menang bukannya pemimpin-pemimpin politik yang menang hari ini pemimpin menang rakyat kalah kalah dengan teruknya jadi tuan-tuan sekalian sekali lagi. Terima kasih banyak atas jemputan pada hari yang istimewa 18 bulan Mei. Pada hari jadi saya itu saya anggapkan sebagai penghormatan kepada saya. Dan ini juga sebagai kawasan yang pertama, alhamdulillah saya tak dapat menerima walaupun banyak sekali jemputan jemputan, saya boleh ambil satu atau dua saja di satu negeri supaya saya dapat pergi ke semua negeri. Jadi adalah di Kelantan dua di, di Tengganu dua, di Pahang satu, di Johor satu atau dua, di Kedah satu, di Selangor, di wilayah. Jadi, bak kita ada tempoh yang terhad, Musyarat Agung kita dan Musyarat Agung kita kebanyakan hanya diadakan di ujung hujung minggu, maka banyak jemputan yang tak dapat saya penuhi. Tapi, insya Allah saya akan cuba untuk pergi ke negeri-negeri yang telah membuat jemputan tadi. Jadi, terima kasih. Tadi ah pada cawangan-cawangan yang telah menyempurnakan persidangan masing-masing. Terima kasih juga kepada PAS Kawasan Gombak kerana menyempurnakan persidangan Mesyuarat Agung Tahunan kali ke-30 pada hari ini. Terima kasih kepada YDP, Timbalan, Naib, Ketua-Ketua Dewan Jawatan Kuasa Harian dan Pengurusi Penitia Penganjuran Mesyuarat pada hari ini dan ahli-ahli Jawatan -ahli Kuasa. Saya sudah terima kasih kepada tuan-tuan semua. Doakan agar Allah SWT memberi pertolongan kepada kita. Ya. Nampak walaupun kita kecil tak semestinya kalah kerana hanya kita kecil ya faiza azamta fatawakkal Allah nah kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan bi iznillah tak kalah walaupun kumpulan kecil kepada kumpulan yang besar melainkan dengan keizinan Allah yakinlah sama ada kita kecil atau kita besar kemenangan menunggu kita asalkan kita berjuang kerana Allah dan selagi mana mendapat pertolongan Allah insyaallah akan capai kemenangan dan bila binang jangan terlalai kembali pada ayat mudah yang saya baca awal tadi apabila datang kemenangan dengan pertolongan Allah serta kita lihat ramai-ramai orang menyertai menyokong masuk Islam janganlah kita menjadi takabur sebaliknya bertasbihlah memuji-muji akan kebesaran Allah kerana kebenaran kebenangan itu didatangkan daripada Allah dan walaupun kita menang bukan bermakna tak ada salah malah Tuhan suruh kita memohon ampun kepadanya kerana dalam proses kemenangan pun kita ada melakukan salah kerana kita kena mohon ampun pada Allah kerana Allah suka orang yang bertaubat Ayat itu turun kepada Rasulullah Apalagi kita umat yang kerdil ini Ayat itu turun waktu Rasulullah dapat menakwan Membebaskan Mekah Apalagi dalam kehidupan kita yang Perbagai ini Maka bertekad beristiqamahlah kita dalam berjuang Tapi sentiasa ingat perjuangan kita adalah Kerana Allah dan kepada Allah lah juga Kita memohon faizah azam Tawakkal Allah dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim Saya dengan rendah dirinya meresmikan musyarat agung tahunan Parti Islam Semalaysia PAS kawasan Gombak kali ke-30 mudah-mudahan Allah memberikan segala pertolongan kepada perjuangan kita ini wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh takbir Allahu takbir Allahu akbar takbir Allahu akbar Allah.